Menteri Besar Perak, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu menafikan dakwaan lantikan Setiausaha Politik Baharu, Datuk Aznel Ibrahim bertujuan untuk mengukuhkan sokongan terhadapnya. Ahmad Faizal berkata beliau yakin masih mendapat sokongan daripada parti Umno dan PAS bagi mengekalkan kerajaan Perikatan Nasional di negeri itu. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas menghadiri majlis penyampaian insentif kemenangan Sukan Hoki dan Kriket Perak. Ahmad Faizal yang juga ahli Parlimen Tambun berkata beliau enggan mengulas panjang isu itu kerana mempunyai hubungan baik dengan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Perak, Datuk Sarani Muhammad selain PAS dan Bersatu. Banyak seperti yang saya